Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma aftah alayna hikmataka wa anshur alayna min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu qawlana. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar semua? Semoga semuanya di dalam keadaan sehat dan masih lagi bersemangat untuk meneruskan pelajaran pada hari ini. InsyaAllah minggu depan kita dah sama-sama bercuti selama satu minggu. Tahniah saya ucapkan kepada yang telah melaksanakan latihan-latihan yang diberikan. Semoga semuanya dipermudahkan segala urusan dan beroleh keberkatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah murid-murid, okay, hari ini kita akan teruskan lagi untuk menyambung pelajaran bidang bahasa Arab, tajuk A'dha'ul Jismi. Tajuk A'dha'ul Jismi. Semua dah ingat anggota-anggota badan di dalam bahasa Arab? Okey, tahniah yang sudah ingat. Sebelum kita membuat latihan pada hari ini, kita akan sama-sama ulang secara sepintas lalu, okey, anggota-anggota badan dalam bahasa Arab supaya murid-murid semua akan lebih ingat. Okey, a'dha'ul jismi ataupun anggota-anggota badan di dalam bahasa Arab. Okey, yang pertama sya'run. Sya'run. Rambut. Jabhatun. Dahi. Jabhatun. Dahi. Hajibun. Bulu kening. Hajibun. Bulu kening. Udhunun. Telinga. Udhunun. Telinga. Khaddun. Pipi. Khaddun. Pipi. Famun. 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 Mulut. Zaknun. Dagu. Zaknun. Dagu. Amfun. Hidung. Amfun. Hidung. Ainun. Mata. Ainun. Mata. Okey, kita terus kepada latihan di muka surat 25. Okey, boleh terus buat. Okey, muka surat 25. Okey, apa yang kita murid-murid kena buat, itu kena kenal pasti anggota badan dan padankan. Kenal pasti anggota badan dan padankan. Okey, perkataan yang pertama, yadun. Yadun. Apa itu yadun, murid-murid? Yadun ialah tangan. Okey, jadi boleh sesuaikan yadun kepada gambar tangan. Okey, yang kedua, udhunun. Udhunun. Apa itu udhunun? Udhunun ialah telinga. Udhunun, telinga. Jadi sesuaikan udhunun kepada gambar telinga. Yang ketiga, famun. Famun. Apa itu famun? Famun ialah mulut. Mulut. Okey, famun, mulut. Jadi sesuaikan kataan famun kepada gambar mulut. Okey, seterusnya amfun. Amfun. Okey, apa itu amfun? Amfun ialah hidung. Okey, amfun ialah hidung. Ha, ni gambar hidung. Jadi sesuaikan amfun kepada hidung. Okey, seterusnya ainun. Ainun. Okey, apa itu ainun? Okey, ainun ialah mata. Ainun ialah mata. Okey, sesuaikan ainun kepada mata. Okey. Okey, garis menggunakan kayu pembaris. Okey, seterusnya di muka surat sebelah, muka surat 26. Muka surat 26, okey, murid-murid kena buat apa? Murid-murid kena kenal pasti anggota badan dan salin perkataan pada gambar yang betul. Okey, kena salin semula perkataan pada gambar yang diberikan. Okey, di sini ada sedikit pembetulan. Okey, perkataan khaddun, khaddun tak ada dalam gambar ni. Jadi tukar kepada zaknun. Tukar kepada zaknun. Zal, qaf, nun. Okey, zaknun.
Okey, gambar pertama, gambar dahi. Okey, dah diberi jawapan iaitu jabhatun. Dahi ialah jabhatun. Gambar yang kedua, ni gambar dagu. Okey, apa dagu dalam bahasa Arab? Okey, dagu ialah zaqnun. Zaqnun. Okey, jadi tulis zaqnun. Okey, kotak yang nombor 1, 2, 3, 4, 5 yang kelima ni di gambar dagu. Okey, seterusnya. Ni gambar apa ni? Gambar apa ni? Okey, gambar rambut. Rambut apa dalam bahasa Arab? Okey, rambut ialah sya'run. Sya'run. Okey, jadi tulis sya'run, salin ke gambar rambut. Okey, kotak pertama kepada gambar rambut. Okey, seterusnya. Ni gambar tangan kan? Gambar tangan. Okey, tangan apa? Okey, tangan ialah yadun. Yadun. Tangan, yadun, tangan. Okey, jadi tulis yadun, yadun, yadal. Okey, kepada gambar tangan. Okey, seterusnya, ni gambar kening. Gambar kening, bulu kening. Okey, bulu kening apa? Bulu kening ialah hajibun. Hajibun. Okey, jadi tulis perkataan hajibun di kotak yang terakhir. Kotak terakhir kepada gambar bulu kening. Okey, tulis sini hajibun. Okey, dan gambar yang terakhir, ni gambar kaki. Gambar kaki. Okey, apa dia kaki dalam bahasa Arab? Iaitu rijlun. Rijlun. Kaki ialah rijlun. Okey, jadi tulis okey, perkataan rijlun kepada gambar kaki di sini. Okey, dan seterusnya, muka surat yang terakhir, latihan yang terakhir pada hari ini. Kalau tak sempat siap, tak apa. Boleh sambung waktu cuti. Waktu cuti sekolah. Tapi kalau boleh buat hari ini, adalah lebih baik. Kalau boleh, terus selesaikan. Okey. Di muka surat yang ketiga, latihan yang ketiga, iaitu muka surat 27. Okey, murid-murid dikendaki tulis pada tempat kosong. Okey, sama ada huruf. Huruf fa, huruf ya, huruf nun, huruf ain. Okey, dia dah beri pilihan jawapan. Kena isi huruf itu pada perkataan yang betul. Perkataan yang ada tertinggal huruf tu kena isi huruf-huruf yang dah diberikan, antaranya huruf fa, huruf ya, huruf nun dan juga huruf ain. Okey, contoh gambar pertama, rambut iaitu sya'run. Okey, huruf sya'run, apa dia dah tuliskan huruf ain ni, sya'run, ain tertinggal. Okey, ni gambar apa? Apa ni? Mata. Apa mata dalam bahasa Arab? Mata dalam bahasa Arab ialah ainun. Ainun kan bahasa Arab. Okey, huruf apa yang tertinggal? Dia dah tulis huruf ya dan juga huruf nun. Okey, huruf yang tertinggal iaitu huruf ainun, ain, ya, nun. Jadi huruf yang tertinggal ialah huruf ain. Jadi huruf ain ni tulis di kotak pertama. Okey, seterusnya gambar yang ketiga. Iaitu gambar hidung. Apa hidung dalam bahasa Arab? Hidung ialah anfun. Hidung ialah anfun. Okey, alif, nun, huruf apa yang tertinggal? Okey, yang tertinggal ialah huruf fa. Okey, ada tak huruf fa kat atas? Ni huruf fa ni. Huruf fa. Okey, tulis di kotak yang kosong. Anfun. Okey, dan pada gambar hidung ni. Okey, gambar yang seterusnya iaitu gambar mulut. Mulut apa nama bahasa Arab? Iaitu famun. Famun, mulut. Okey, huruf apa yang tertinggal? Huruf apa yang tertinggal? Huruf aja famun, famim. Huruf mim dah ada. Tinggal huruf fa. Fa yang tertinggal. Okey, jadi tulis huruf fa ni. Ni huruf fa . Tulis di gambar mulut ni. Kotak gambar mulut. Okey, seterusnya. Tu gambar apa? Gambar telinga kan? Gambar telinga. Telinga apa nama sarap? Uzunun. Uzunun. Ada satu huruf yang tertinggal. Okey, huruf apa? Iaitu huruf uzunun, alif, dan nun. Huruf nun yang tertinggal. Okey, jadi ambil huruf nun di atas ni. Huruf nun. Okey, tulis di bawah. Gambar telinga. Dan yang terakhir. Okey, gambar tangan. Tangan apa nama bahasa Arab? Tangan ialah yadun. Yadun, tangan. Okey,
Okey, macam mana dia tak yadun? Ya, dal. Ya, dal. Okey, jadi huruf ya tak ada. Jadi ambil ya kat atas. Nampak tak ada ya kat atas? Tulis di kotak tangan ni. Kotak pertama yang tertinggal tulisan hurufnya. Okey, baiklah. Itu sahaja untuk pelajaran pada hari ini. Saya ucapkan selamat bercuti. Okey, semoga kita boleh berjumpa lagi pada masa akan datang. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.